seperti yang diwar-warkan minggu lalu, tugasan hiburan menanti para peserta di minggu kedua ini. Selamat datang kepada juri kita yang pertama, sememangnya berpengalaman luas dalam dunia penyiaran, celotehnya bila berbicara non-stop. Selamat datang saya ucapkan kepada Sharifah Shahira. Kak Shira, mungkin Kak Shira boleh kongsi sedikit pengalaman yang 45 tahun kepada rakan-rakan ikon-ikon siarawan kita. Okay, just be yourself, confident a bit. A lot. Ayalah, badan takut more terlebih confident garang cloud. All the best and good luck. Terima kasih. Have fun, itu yang penting. Terima kasih. Saya Fasha Ira dan seterusnya juri kita yang kedua, pengacara sebab boleh. Okay, tengok muka dia pun saya memang tergelak. Okay, saya tak boleh tengok sebelah kiri sebab apa, saya tak boleh fokus. Kita ucapkan selamat datang kepada Azrul Zaidi ataupun Azrul Cham. Azrul, ya. Pengacara rancangan hiburan perlu lebih ceria, perasaan glamour daripada ataupun gila-gila daripada pengacara-pengacara lain. Betul tu, pengacara hiburan ni dia kena ada tiga gila. Tiga? Gila-gila, gila kuasa, gila diri, semua kena. Betul. Betul, kan? Jadi, apa pun kepada ikon siarawan, peserta-peserta ni saya rasa mereka boleh buat sebab semua muka memang nampak confident. Dan rasanya anda boleh ambil job Faris lepas ni. Amboi. Kenapa bukan job awak? Baik, terima kasih kepada Azrul. Tepukan untuk Azrul. Dan tentunya setiap minggu sentiasa manis dengan senyuman dalam kelembutan dan ketegasan. Personaliti televisyen penuh berpengalaman, Datin Yusanani Yushak. Selamat datang. Dan Datin, mungkin perkongsian untuk minggu ini pula, silakan. Kalau episod terdahulu, ya, saya lebih tertumpu kepada teknikal. Tapi kini saya rasa sudah tiba masanya untuk saya memperhalusi juga kandungan yang disediakan oleh ikon siarawan. Kerana jangan lupa, ya, teknikal dan kandungan yang baik akan memantapkan prestasi anda semua. Untuk itu, kita tunggu apa yang telah disediakan oleh mereka untuk hiburan kita kali ini. Baik, terima kasih diucapkan kepada Datin dan juga juri-juri yang lain. Saya nak dengar suara anda, ikon-ikon semua. Sahut cabaran! Ikon siarawan! Okey, semangat dah ada di situ. Perjalanan ikon siarawan minggu kedua kita teruskan dengan tugasan hiburan dari Studio 1 adalah judul program hiburan terbitan setiap pasangan ikon. Dan mereka diberikan masa selama 5 minit sahaja untuk mempersembahkan rancangan hasil idea kreatif mereka ini.